Right, dan sekarang kita bersama dengan pelajar-pelajar AF 2016 dan juga pengetua AF sendiri. Pengetua Dato' Syed. Assalamualaikum. It's an honor. It's an honor, Dato'. Thank you, thank you. Terima kasih banyak, Dato'. Nice to meet you. Nice to meet you too. Both of you. Kan first time kita jumpa, Dato'. Thank you for being here. Saya pernah tengok Dato' punya show dekat Paris. Baru ni saya dapat. Alhamdulillah. Sebab rasa dia jauh sangat. Dan kita sekarang kita ada. But I watch on YouTube. Really? You watch me ke only her, Dato'? Apa? Guys, saya nak try ingat nama tadi. Ra is Halmi. Ya. Ni tiga pelajar my yang boys. Tak kesampaianlah tu. I'm so sad. Tiga sekali. Dia. Cakap pasal status yang you a bit sad about. Diorang, yeah. They have to go. You thought dua je yang akan. Dua sekali kata tiga. Ya Allah, sedih. Lepas tu boys pula tu. Sebab masa kalinya agak singkat dengan tahun-tahun sebelum ni. Jadi diorang kena. Singkat dosa untuk saya pasal disembunyikan berita daripada, yang saya menjadi pengetua. Betul? Jadi the first week tu saya tak dapat ajar dia. Saya dapat ajar seminggu je. Kan? Maybe kalau Datuk dapat bagi diorang a bit more daripada first week, mungkin perjalanan diorang jauh sikit lah. Mungkin minggu ketiga keempat lah. kita nak tanya. It's about choice of song kan? Yeah. Right. Betul. Yeah. Okay, kita nak tanya the boys, apa pengajaran yang paling korang akan bawa sampai mati daripada pengetua korang? Okay. 1, 2, 3. Soul. Soul. Tak tahu pula Samsul terlibat. Masa bila dia datang? Kalau dulu-dulu kita kata feeling. Yes. Feeling. So, dia punya bahasa feeling. Sekarang ni lebih orang-orang faham. Soul ni bukan dalam nyanyian tapi dalam acting, pengacaraan semua kena ada. Apa saja kita buat kat dunia ni. Buat lawak pun kena ada. Jadi pengacara pun cinta kena ada. Cinta pun. Kau cinta dengan soul. Yeah, I got a lot of soul. A lot. You don't play. Melimpah ruah my soul. Okay. Kalau kita perform on stage, kadang-kadang orang tu dah rasa kita dah buat yang terbaik. Macam, okeylah, ngam ni. Tapi kadang-kadang orang pandang dengan perspektif yang berbeza. Siapa yang antara korang bertiga yang rasa memang dah all out dah, tapi masih lagi tak rasa bagus bagi judges? Siapa kan? Tiga-tiga pun rasa ke you rasa macam ada memang ada miss out somewhere? Rasanya macam minggu kedua kita dah bagi yang dah bagi best lah. Lebih baik daripada minggu yang pertama. Betul. Sebab minggu pertama tu macam kita nak rasa stay tu. Baru nak. So minggu kedua tu macam nak. Baru dapat. So the first week tu baru nak get nak merasa. Nak merasa. Saya pun ada. Betul. Soul. Ini semua mungkin macam ayat nak serap dia orang masuk balik je ni tau. Kan? Sebab pada saya. Sebab tu saya the first one saya veto kan. Saya yang mintakan jangan dia orang balik. Yang first kan. Yes. Saya tak kasih pasal saya nak dia orang stay. Nanti tak ada dua malam pertama tu. Balik. Saya tak kasi. Itu yang dapat 14 kerja dengan saya. Lagi tak dapat jumpa. Okey. Dan apa yang paling tak puas korang rasa kalau nak cakap? Apa benda yang dalam Akademi Fantasia yang tak puas lagi? Kau tak puas hati. Kat sini boleh cakap apa-apa tau. Of course nak belajar dia daripada cikgu kampus. Nak belajar. Momen dalam diary tu lah. Momen dalam diary kawan-kawan. Cikgu-cikgu. Kita orang pun dah macam adik-beradik. Kita orang memang close lah. Sekejap je kan korang punya. Sekejap. Sebelum tu pun kita orang dah jumpa dulu. Semua. Tapi diorang tak nangis tau. Yang nangis berdua perempuan. Memang lah. Kalau ada muka cantik je keluar. Saya menangis. Kan? Ini orang kata tu kat dalam tu boring-boring je tengok penyedap macam tu. Tu yang awek-awek lah. Tu yang awek-awek. Okay. Kalau saya tahu dah lama sebenarnya, jadi geram. Pasal Johan Rockstar yang kita duduk war-warkan previous week akan diserap Johan. Juara Rockstar akan diserap masuk ke dalam AF 2016. Wow. Jadi siapakah antara 5 junior rock yang akan menangi Johan Rockstar dan akan diserapkan masuk ke dalam AF nanti? Alright. Saksikan secara live Sabtu 3 September di dataran Centrio Seremban 2 bermula 5 petang dengan siaran luar era.fm. Yep. Dan konsert akhir bermula 8 malam bersama dengan tetamu-tetamu rock undangan kita. Okay, mungkin ada few words yang you nak sampaikan kepada peminat-peminat sebab minggu pertama dah ada start orang vote apa semua kan? Dah ada dah. So untuk your voters, silakan. Mula dulu, mula. Okay. Dia tolak dia lala Khalid Basker yang bagi. Amin. Assalamualaikum. Kepada peminat kat luar, terima kasih kerana menyokong saya daripada minggu pertama dengan sampai sekarang.
Kepada family, cikgu-cikgu yang banyak bagi tunjuk ajar. Kepada pengetua sekali, terima kasih. Dah. Okay, right. Saya nak ucapkan, firstly nak ucapkan terima kasih pada family, pada kawan-kawan, pada peminat yang sudi sokong saya walaupun terkeluar awal. Tapi tak apa, ini permulaan bukan pengakhiran. Betul. So, cakap terima kasih lah pada semua. Alright. Isa. Okay, saya nak ucapkan terima kasih first kepada Astro, kepada Akademi Fantasia juga, dan kepada sponsor D Herbs kerana bagi saya kesempatan untuk jadi part of Akademi Fantasia 2016, Family F 2016. Mm-hmm. Kepada cikgu-cikgu semua, kepada Datuk Pengetua sebagai pengetua juga, and kepada family saya, kepada ibu saya yang datang 2 minggu ni dia datang, and kepada family saya di Indonesia juga. Alright. Walaupun jauh tapi semangat dia ada dengan saya. And kepada fan club saya juga, East Avengers, thank you so much untuk support semua. Alright, thank you so much guys. Hopefully korang tak berputus asa. Long way to go untuk korang, masih muda lagi. Banyak lagi ruang dalam industri hiburan.